red. Cow. Blue. Bull. Green. Horse. Yellow. Dog. Orange. Cat. Pink. Tiger. Black. Pig. Gray. Goat. Purple. White. Lion. Brown. Bear. Yellow. Dog. Blue.
orange. Purple. Brown. Bull. Cow. Horse. Dog. Cat. Goat. Sheep. Red. One. Square. Green. Two. Circle. Blue. Three. Hexagon. Yellow. Four. Star. Pink. Five. Oval. Brown. Six. Rectangle. Orange. Seven. Triangle. Purple. Eight. Pentagon. Gray. Nine. Diamond. Black. Ten. Parallelogram. Circle. Oval. Triangle. Square. Pentagon. Diamond. Parallelogram. Octagon.
Rectangle. Hexagon. Pink. Red. Blue. Orange. Yellow. Gorilla. Lion. Tiger. Leopard. Bear. Skip to my loo, my darling. Bull. Flies in the buttermilk. Shoo, fly, shoo. Skip to my cow. Dog. Cat. Goat. Sheep. Red. One. Square. Green. Two. Circle. Blue. Three. Hexagon. Yellow. Four. Star. Pink. Five. Oval. Brown. Six. Rectangle. Orange. Seven. Triangle. Purple. Eight. Pentagon. Gray. Nine. Diamond. Black. 10. Parallelogram. Bull. Cow.
Horse. Dog. Cat. Goat.